Di studio Selamat Pagi Malaysia pada hari ini, biasanya hari Sabtu ni kita akan bawakan topik-topik yang lebih dekat dengan kehidupan kita. Biasanya sukan, kan kita bawa zumba, berbasikal, berlari dan sebagainya. Tapi hari ini kita nak belajar berenang. Nah, biasanya berenang ni kalau kita berenang, kita nampak orang berenang dekat kolam. 100 meter, 50 meter pun dah rasa penat. Orang kata takutlah nak berenang sebab boleh tenggelam. Tapi sebenarnya berenang ni kalau ikutkan ...seninya semua orang boleh berenang. Tapi macam mana kita nak berenang? Hari ini kita nak belajar berenang. Slot yang cukup uh, menarik untuk anda semua. Renang sebagai riadah yang sihat. Saya sangat berbesar hati pada hari ini. Saya bersama dengan dua orang tetamu. Pertama, kita ada Encik Saiful Nizam Kamal Arifin. Uh, yang merupakan seorang jurulatih renang... ...yang lebih daripada 20 tahun pengalamannya. Yang juga pernah menyertai Ocean Man World Championship di Dubai. Betul, eh? betul, betul. Betul, Encik Saiful? Dan juga kita ada Puan Nur Azni Abu Jabar Iaitu uh, perenang tega saya kira yang juga merupakan seorang ibu, seorang isteri, seorang pekerja yang mampu untuk menghabiskan satu acara yang cukup besar. Iron Man ada dan juga acara Kapas Semarang tahun lepas ya. iaitu berenang daripada pulau kapas sehingga ke Maram, sejauh 6.5 km di Laut Terbuka. Satu pencapaian yang cukup hebat. Tahniah kepada anda, kedua-duanya. Kita mulakan dulu dengan Saifu, Encik Saifu Nizam ataupun lebih dikenali sebagai Chairman. Um, ya, yeah, lebih daripada 20 tahun berpengalaman, apakah kriteria untuk seseorang itu boleh berenang secara mudah sebenarnya? Hmm. Sebenarnya kriteria untuk berenang hmm. mudah ni senang je. Hmm. Ambil cikgu, hmm. Uh, kita start training. Hmm. Uh, by drill hmm. kita punya stroke correction hmm. kita punya uh, how we do the kicking hmm. how we do the body streamline apa hmm. semua dan kita start practice by mileage maksudnya ada orang kata macam alah saya ni tak boleh berenang lah masuk air saya tenggelam masuk air tu tenggelam saya boleh lah berenang kampung ha -ha. 50 meter pun penat macam mana orang boleh berenang 4 kilo 5 kilo ya, ataupun pen... macam oh. ha, ha, apa professional athlete boleh berenang sejauh ha. 400 meter pun kita dah impressed ha -ha. yes. boleh ke kita yang biasa ni yang merasakan diri kita tak boleh berenang kita boleh berenang sebenarnya Sebenarnya kalau kita ni hmm. by basic memang kita sebenarnya automatik akan terapung. Ah hmm. uh, the only uh, yang kita kena avoid kita hmm. punya fear tu. Hmm. Bila kita fear, kita punya badan tangan become macam gas. Yes. Geras uh, hmm. Because bila kita uh, badan kita relax hmm. barulah kita akan terapung automatically. Hmm. So itu basic kita. Hmm. So bila yang the next bila dah kita dah start uh, apa tu uh, untuk kita uh, swimming hmm eh uh, memang kena uh, belajar daripada cikgulah hmm. macam mana how you punya body streamline macam mana yang paling important ni breathing hmm. kita punya breathing dan macam mana kita bubble out kita punya hmm. nafas lepas tu kita ambil nafas kita hmm. dan macam mana kita propel kita punya kaki dan hmm. macam mana kita nak nak uh, apa tu a uh, uh, tarik tangan kita hmm. dalam air so hmm. kita ada empat jenis uh, kuat a hmm. uh, breaststroke uh, kuat ada desta hmm. kita punya yang gaya bebas hmm. dan kita ada juga apa tu backstroke hmm. dan juga kita ada butterfly. butterfly butterfly yang paling payah sekali ini kalau kita tengok dekat TV ni adalah renang di laut terbuka macam si tadi. ini yeah. adalah daripada pulau kapas ke marang puan Naz puan Nazni yang sini uh, sertai pada ketika yeah. ini ha -ha, yang yeah, betul puan Nazni bermula bila berenang okey uh, saya bermula pada uh, hmm. tahun 2018 hmm. Uh, agak lewat usia iaitu pada uh, umur 39 tahun 39 ya. tahun ya so sekarang uh, 40 lebih ya? ya Oh, okay. so uh, masa tu bila pak muda pun okay. <laughs> so, Keinginan sekeinginan uh, untuk mencuba sukan triathlon ha? tu sendiri membuatkan saya untuk belajar berenang kerana hmm. itu salah satu disiplin yang ada dalam sukan triathlon hmm. jadi uh, saya mendaftar satu acara triathlon dan hmm. yang memerlukan saya untuk uh, Berenang sejauh 1.5km pada masa itu. Hmm? Jadi saya dapatkan cikgu untuk uh, ajar saya daripada zero. Tak tahu apa-apa hmm? masa masa itu. Dan dengan kelas intensif yang diberikan, saya berjaya habiskan. Hmm. Alhamdulillah. Uh, dan selepas itu saya terus uh, belajar dan belajar lagi hmm. lah untuk ke acara hmm. yang lebih yang lain. Ketika mula-mula belajar berenang, apakah cabaran yang paling um, besar yang Puan Azni uh, hadapi? Okey. Uh, yang uh, ada dua cabaran hmm. utamalah. Ah uh, yang pertama ialah masa dan hmm. yang kedua uh, untuk mendapatkan teknik renangan yang betul. Hmm. Sebab kita bila kita uh, menyertai acara kita terikat dengan Uh, waktu yang ditetapkan. Hmm. Jadi yang masa tu uh, a sebagai seorang ibu, uh, isteri hmm. dan uh, wanita yang berkejaya kita kena bijak membahagikan masa. Hmm. Uh, so uh, saya pilih a uh, selalunya saya pilih waktu training tu uh, selepas waktu bekerja ataupun hujung minggulah. Hmm. Dan uh, masa ni uh, suami saya banyak membantu dan memberi sokongan hmm. lah. Bermaksud a uh, tak kira lah umur berapa, kalau nak... Ya, buat, kalau nak seribu daya, tak, tak nak, nak seribu dali. Si Sebab orang kata kan kalau nak start apa-apa sukan ni... Ya. ...kena start daripada kecil, ya, dah ya. tua. <laughs> macam, <laughs> macam balak dah ya. kerang. Ya. Kalau kita tengok tadi dekat TV, dekat visual tadi kan... ...berenang di sekitar pulau. Apa hmm. beza antara berenang di kolam dengan berenang di laut terbuka? ni? Kalau kita berenang di kolam, maknanya hmm. kita berenang mengikut line kita. Hmm. Maknanya kita ada guidance lah, mm. ada guide untuk kita pergi ke ke depan dan patah mm. balik. Mm. Macam uh, open water ni dia terbuka. Mm. That means ah uh, you got no wall, tak mm. ada tak ada tak ada apa langsung yang mm. kita boleh capai kiri dan kanan, depan dan belakang. Hmm. So uh, memang challenges dia uh, salah satunya memang uh, inter, uh, kita punya apa orang cakap uh, current, mm. kita punya uh, wave, mm. kita kena tahu dan uh, apa tu kita juga kalau uh, Cik Rizwan tahu hmm. kita pun ada uh, challenges in terms of apa kita jellyfish kalau hmm. uh, nature lah eh hmm. uh, ada jellyfish ada kadang, -kadang orang tu terkejut tengok ikan paus oh. uh, so ni semua ni memang kita memang kita akan lalui dan hmm. macam mana kita nak berenang melalui apa orang cakap uh, uh, dengan cara yang betul macam mana kita nak uh, kadder current apa semua hmm. dengan kita punya sighting mana kita pergi hmm. apa semua Seawal umur berapa biasanya lagi mudah untuk mengajar berenang ni? Lagi ha. mudah nak ajar berenang. Sebenarnya ha? kalau kita ikutkan ha? uh, basic. Saya memang ada juga student yang basic. Hmm. Hmm? Yang baby lah kita kata kan. Hmm. Umur yang satu setengah tahun, dua, dua, dua tahun. Hmm? itu uh, tu sebenarnya kita mau tu flexibility dalam air hmm. untuk yang umur macam tu hmm. dia akan boleh buat apa tu kita punya kompetitif in terms of kita punya dia punya hmm. uh, teknik dia punya uh, kaki swim stream, body streamline cash pool uh, umur 6 tahun ke atas kita dah boleh start training tu. Okey. Maksudnya kalau umur-umur macam saya ni boleh lagi lah Cahani boleh lagi. Boleh sangat. Boleh lagi eh? Boleh. Okey. Uh -huh. Dekat depan kita ni ada beberapa piala. Ini adalah piala yang dimenangi oleh puan Azni. Puan Azni bukan ibu bukan saja isteri bukan saja pekerja malah ada masa untuk berlatih dan juga memenangi piala secara kompetitif ya. Pertama ini uh, boleh puan Azif ceritakan satu demi satu okay. piala yang telah uh, dimenangi. Ini Ini semua itu uh, baru kan. Acara pada tahun 2022 hmm. di mana saya menyertai uh, uh, Iron Man Desaru hmm. uh, yang ni uh, acara uh, 70.3 relay hmm. di mana saya ambil disiplin berenang sejauh Pak satu km. Pasal pun berenang sahaja pada ketika -ketik yeah, itu. Okey. Uh. Uh, jadi perenang betul eh. <laughs> Okey. Secara kompetitif yeah. yang tengah-tengah tu. Yang tengah-tengah tu acara yang terbarulah uh, bulan November yang lepas hmm. di Tanjung Bidara uh, di mana saya kena uh, berenang sejauh 1.5 km hmm. diikuti dengan berbasikal dan berlari. Hmm. Dan yang di hujung sana uh, acara uh, yang sama uh, oleh apabila distance, Olympic distance uh, uh, kena berenang sejauh 1.5 km. Ah ha, dan yang paling yang paling jauh. Ya, dan yang paling Inilah. Ah ha, dan yang paling a uh, mencabar. Uh, mencabar ialah Ironman Malaysia di Langkawi. 3.8 km. <laughs> Kilometer, yes. Okey, macam mana boleh berenang 3.8 km? Coach kalau kita nak dapat Sebab distance Orang biasa, uh, dia akan pandang uh, uh, jauh 3.8 kilometer. Uh, turun kolam 50 meter uh, pun boleh tenggelam. Macam mana 3.8 kilometer? Masa saya start sendiri pun, uh? saya pun sendiri pun rasa uh, jauh. Uh, dia sebenarnya, uh, over time, uh, uh, melalui kita punya training, melalui kita punya drill set, kita melalui kita punya mileage, per week kita kena lock at least minimum uh, kilometer uh, 10, kilo. 10, kilo. 10 kilometer 10 km untuk tinggal se tiga sesi. Hmm. Itu untuk menang. Belum cakap lagi pasal basikal ha. dengan berlari. Ha, itu itu nanti kita cerita pasal sesi lain <laughs> lah. Pasal dengan sesi lain <laughs> lah. Ya, betul. Ha. Puan Nazri, apa beza antara Puan Nazri menyertai uh, acara berenang saja Macam uh, Ayam Mendesaru ini berenang saja ha. uh, Berbanding dengan ada acara lain yang ada disiplin lain. Selepas itu berbasikal. Ada ada, ada perbezaan tak berenangan di situ? Ya. Ha bila kita hanya swim saja hmm. jadi kita boleh fokus pada hmm. satu uh, disiplin hmm. jadi kita boleh all out uh, hmm. pada acara itulah hmm. uh. okey Nazni, buat so uh, bagaimana pula Puan Nazni membahagikan masa untuk berlatih uh, membahagi masakan untuk keluarga bekerja dan sebagainya okey uh, saya alhamdulillah waktu kerja saya antara pukul 8 pagi hingga 5 petang jadi hmm. selalunya saya akan uh, turun uh, training pada Selepas waktu bekerja hmm. ataupun pada hujung minggu lah. Hmm. Uh, jadi uh, untuk urusan anak tu pagi-pagi uh, saya akan hantar ke sekolah, balik macam biasa. Dan saya bawa anak sekali ke swimming pool untuk berenang sekali. Anak umur berapa? Anak darjah dua. Anak darjah dua macam Puan Azni mengajar sendiri ataupun serahkan dekat coach juga? ada juga saya surah ke, ke coach juga lah. Ibu punya tak sempat. Ibu punya <laughs> nak, nak, nak berenang. Ini sedikit gambar gambaran yang uh, Puan Azni telah lalui dalam sepanjang uh, menjadi yeah. kita, uh. eh, perenang lah. Kita amatur perenang ni kan. Boleh ceritakan sikit. Ini, ini, ini di mana? Ini di Kapas Marang ini tahun lepas lah. Kapas Marang. Uh -huh. Pulau Kapas ke Marang. Ya, yeah, sejauh 6.5 meter. Wow, <laughs> itu cukup jauh ya. Ini adalah sesi latihan. Ya, yeah, sesi latihan. Uh, di Port Dixon lah. Hmm. Uh, kalau saya uh, nak ke open water tu, saya selalu turun ke Port Dixon untuk apa hmm. berlatih. Macam mana puan Azmi kalau nak sampaikan kepada penonton seluruh Bagi Malaysia kita nak hilangkan ketakutan berenang tu. terutama air yang keduanya adalah di laut. Ha wow. macam mana nak hilangkan ketakutan tu? Ah uh, nak hilangkan tu uh, uh. saya pun uh, memang takut tapi uh, banyakkan berzikir and then uh, freekan mind tu hmm. jangan ingat apa-apa. Uh, relax je nanti dia akan pergi sendiri. Ha, tapi ha. jangan jangan takut sebab bila kita berenang contohnya di Malaysia ni akan ada pelampung. Jadi insyaAllah tak akan tenggelam eh. Insya-Allah. Tips insya dari coach pula macam mana untuk kita hilangkan takut ni? Tips dari coach ha. ni ah sebenarnya jangan fikir apa pun. Hmm. Uh, pasal apa kita kena ingat walaupun dalam kita tak nampak. Hmm. Kalau kita uh, cemas hmm. memang kita badan Sing. Akan, akan, uh, akan tenggelam akan tenggelam so hmm. tapi kalau kita uh, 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 apa tu tak fikir langsung maknanya kita memang kita just swim hmm. concentrate kita punya stroke concentrate hmm. kita punya swimming kita akan terapung elok mm uh, uh. okey uh, sekarang kita dah cakap pasal swimming dekat kolam uh, uh. dekat laut ada juga yang dekat tasik antara uh. ketiga-tiga tempat ni apa beza tekanan air dan juga density air adakah ia akan mempengaruhi renangan kita dia memang mempengaruhi banyak hmm renangan kita kalau uh, di kolam hmm? uh, dia medium punya orang cakap apa intensiti dia punya uh, macam mana tadi ketumpatan uh, air ketumpatan air dan yang paling ringan sekali dalam laut di laut sebab dia ada air masin hmm. dia uh, bila kita ada air masin hmm. uh, dia akan ketumpatannya kurang aa, so kita akan terapung. lebih lebih aa, dah terapung lah. kalau betul. di tasik pula kalau di tasik yang paling berat. Hmm. So siapa yang boleh berenang tasik sejauh lima uh, kilo ke atas oh. memang hebat. Di Malaysia ada acara-acara uh, yang melibatkan renangan di tasik? Di tasik tak. Ada Putrajaya. Ada Putrajaya. Betul. Ada di Putrajaya. Dan ha. macam uh, saya punya uh, kumpulan sendiri pun, ha. grup uh, saya sendiri pun, hmm. kita pernah buat renangan selang, sejauh 21 kilometer. Hmm. Azni pun ada uh, sekali masa 21. tu. Tapi saya dah. tak buat 21 lah. <laughs> okay, buat 21 km kan. disebabkan oleh kita menyambut tahun ba hmm. tahun baru 2021. Oh pada waktu itu. Uh, dan 2020 DPD masa tu uh, belum hmm. PKP lagi eh. Apa uh. tips untuk uh, mengelakkan daripada kecederaan terutamanya kecederaan bahu. Ya uh, biasa kalau swimmer ni uh, kalau dah banyak swim sangat ya. bahu cedera. Dia kalau ba uh, bahu kita uh, hmm. actually mileage yang paling penting. Hmm. memang mula-mula tu selalu ya saya dapat feedback daripada anak murid anak murid dia kata uh, coach memang selama dua hari ni memang bahu lengoh. Memang, oh. <laughs> memang lengoh memang <tuk> uh, <nak> angkat <tuk> tangan pun kena <tuk> kadang-kadang <tuk> suka nak kan. <tuk> so memang benda tu memang biasa because uh, dia dia punya uh, uh, impact dia tu akan daripada belah belah bahu kita belas sini. Nah, hmm. maknanya kalau kalau betul you punya impact uh, lengung belah sini, maknanya betul lah you punya uh, cara you punya tarik tangan I, dalam air. Maksud ia, ia akan melibatkan teknik lah. Teknik, ha, betul. Kalau teknik ha. betul, kita akan dapatkan renungan yang, uh, renangan yang betul. Betul. Uh, di mana tempat yang paling uh, Puan Azri suka untuk berenang? Adakah di kolam ataupun di laut ataupun di tasik? Uh, secara, secara peribadi saya hmm. lebih suka berenang di kolam lah. Hmm. Uh, di laut pun suka sebab bila berada di laut tu kita macam kita uh, macam lebih kepada uh, menikmati keindahan hmm. uh, laut tersendirilah hmm. antara lokasi yang a uh, Puan Azni pernah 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 berenang uh... di mana Selalunya di Port Dickson, di Langkawi, Langkawi. Uh, dan juga di uh, Kapas Marang tulah yang Kapas Marang. Ha -ha. Di di perairan uh, di Malaysia yeah. ni lah Tak banyak tempat lagi sebab baru lagi belajar berenang kan. Okay. So mungkin lepas ni akan explore lebih banyak tempat lah. Mungkin versi ya insya Insyaallah. Ah ni, kalau ke, ke, berenang di laut kan. Yeah. Kalau berombak pula macam mana? Kalau Saya difahamkan dekat Desaru ni berombak Ha, ha, ha. tapi boleh ha, habih sana ha, macam mana boleh tips habis, untuk ha. ber ha. renangan ke tempat berombak dia, ni untuk menenangkan kita tu macam mana ha, ha. dia kalau nampak ombak ni memang kita hmm. nampak risau memang kita risau so salah satu uh, tip dia memang sama juga kita kena uh, relax uh, tak boleh panik langsung hmm. lepas tu cara kita punya Tarik tangan pun kita kena orang cakap apa kita kena confine ah. pasal apa badan kita kalau kalau kita buka hmm. kita, kita punya... Hmm. kita punya uh, mes body tu akan hmm. uh, orang cakap apa ah uh, bukan aerodinamik. Hmm. So kalau kita uh, let's say macam uh, ombak datang ke depan, maknanya kita betul-betul kena uh, badan kena look macam macam hmm. macam kapal. Ah hmm. uh, so cara kita tarik macam mana, cara kita sighting macam mana, yang paling penting yang paling susah sekali orang yang apa tu nak dapat teknik ni, a uh, nak dapat teknik ni sighting cuma so, uh, macam saya memang apa tu uh, coach untuk uh, certified by World Open Water hmm? uh, swimming association wau sah dipanggil uh, daripada US hmm. so cara kita apa tu kita ada tips untuk yang teknik dia macam uh, sighting kita punya drafting drafting ni maknanya you ikut Teruk. orang swim daripada tepi so kita akan kurangkan kita punya uh, momentum Terusnya, untuk ni. yang kita punya okay. uh, apa tu uh, output tu hmm. dan cara kita water exit cara kita turning buoy dan hmm. buha so, hmm. semua ini kita akan ja. Okay, so, soalan terakhir kepada puan Azri. Ha. Puan Azri puan Azri boleh berikan sedikit ha. mungkin kata-kata nasihat dan juga kata-kata akhir kepada penonton selamat pagi Malaysia. Mungkin rasa sebelum ni macam uh, tak ada harapan nak berenang. <laughs> Tapi masih lagi belum terlambat. Ah uh, uh. uh, sesiapa sahaja boleh berenang puan Azri pun boleh berenang. Boleh. Walau so, uh, se -selewat umur ini pun bermula. Silakan puan Azri. Okey uh terutama kepada wanita hmm. di luar lah yang uh, ada niat untuk mencuba teruskan jangan takut uh, apa yang penting uh, kita uh, sebagai wanita yang berkejaya, kita kena uh, cari lokasi yang berdekatan dengan tempat kerja dan ataupun di rumah kerana ia akan menjimatkan masa hmm. kita yang kedua uh, cari cikgu untuk mengajar kita uh, sebab kita daripada awal kita tak tahu apa-apa so dah dapat Uh, asas uh, berenang itu sendiri, kita boleh pergi kepada aktiviti berkumpulan dan juga pergi ke open water uh, hmm. swim itu sendirilah. Dan, dan, merasa ikut nikmatan ya, alam. Ya, dan merasa ikut nikmatan alam itu sendiri. Ya, dapat hilangkan stres. Lah. ya. Okay. Terima kasih banyak-banyak kepada jurulatih kita, uh, Encik Saiful Nizam Kamal Arifin jurulatih, ataupun lebih dikenali sebagai chairman. Dan juga terima kasih juga kepada Puan Nur Azni Abdul Jabbar, perenang laut terbuka. Tahniah juga kerana complete Ironman untuk kali pertama pada tahun lepas. Okay. Baiklah, kita berehat seketika.